Perhatian kepada semua penduduk di Malaysia. Seperti mana sedia maklum, ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong telah memberi perkenan bagi pelaksanaan darurat mulai 11 Januari sehingga 1 Ogos 2021. Proklamasi darurat ini adalah bertujuan untuk mengekang dan menghalang penularan wabak COVID-19 dengan lebih serius di Malaysia. Antara intipati utama bagi pelaksanaan darurat ini adalah seperti berikut. Darurat yang diisytihar bukan satu bentuk rampasan kuasa tentera. Kerajaan awam akan terus berfungsi dan penguatkuasaan keselamatan serta ketenteraman awam akan dipertingkatkan. Aktiviti ekonomi akan terus berfungsi sepanjang tempoh darurat yang tertakluk kepada pematuhan SOP. Perintah berkurung juga tidak akan dilaksanakan. Untuk maklumat lebih lanjut, sila layari laman web www.mkn.gov.my. Amalkan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Elakkan 3S, iaitu kawasan sesak, sempit dan sembang secara dekat. Dan amalkan perlindungan diri 3W, iaitu wash, kerap mencuci tangan, wear, memakai pelitup muka dan warn, sentiasa berwaspada. Terus komited budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Kita mesti menang. Kita jaga kita. Mesej ini dibawakan oleh Jabatan Penerangan Malaysia.